Baik, terima kasih Ismail. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Ahli-ahli Parti Pusaka Bumi Putra Bersatu PBB diseru sentiasa mengekalkan semangat bersatu dalam kalangan diri mereka bagi memantapkan lagi perpaduan dan kestabilan politik. Presidennya, Dato' Patinggi Abang Johari Tun Oping menegaskan semangat tersebut adalah asas penting dalam melahirkan perpaduan, pembangunan dan kemajuan masa depan Sarawak. Menurut beliau, elemen perpaduan memerlukan sokongan semua ahli bukan sahaja di peringkat kepimpinan atasan, malah di peringkat akar umbi juga. Katanya sejak PBB ditubuhkan, ternyata semangat bersatu yang dijadikan asas dalam parti itu berjaya melahirkan perpaduan yang kukuh di kalangan Bumi Putra dan bukan Bumi Putra. Dato' Patinggi Abang Johari yang juga Ketua Menteri memberitahu demikian pada perasmian mesyuarat perwakilan cawangan-cawangan Parti Pusaka Bumi Putra Bersatu PBB Sibu di Sibu. Selain itu, beliau turut mengajak semua komponen Barisan Nasional BN memperkasa kestabilan politik seterusnya bersama-sama berjuang menjadikan Sarawak negeri maju berlandaskan teknologi digital menjelang 2050. Hadir sama dalam majlis itu, Naib Presiden Parti PBB Dato' Alexander Natalinggi, Menteri Muda Pendidikan dan Penyelidikan Teknologi Dr. Anwar Rapai dan Menteri Muda Undang-Undang Hubungan Negeri dan Persekutuan dan Pemantauan Projek Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali. Ahli Parti PBB perlu terus mempertahan semangat kesetiaan dan tanggungjawab yang tinggi terhadap parti. Timbalan Presiden PBB, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, budaya tersebut telah memastikan PBB tetap utuh dan terus relevan. Tambahnya, amalan itu juga membolehkan proses peralihan kuasa seperti yang disaksikan dalam tempoh 3 tahun lepas melibatkan 3 perubahan kepimpinan parti berlaku dalam suasana harmoni, aman dan damai. Jelasnya, budaya politik tersebut turut menerapkan budaya perjuangan parti yang mengutamakan kepentingan parti berbanding kepentingan peribadi dalam menghadapi pelbagai cabaran politik semasa. Dato' Amar Awang Tengah yang juga Timbalan Ketua Menteri berucap merasmikan Mesyuarat Agong Perwakilan PBB Cawangan Pantai Damai di Santubong, Kuching. Terdahulu dalam ucapan aluannya, Menteri Muda Utiliti yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Pantai Damai, Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, ahli PBB terutama di Pantai Damai hendaklah bergerak sebagai satu pasukan bagi memberi perkhidmatan terbaik kepada masyarakat. Oleh itu, katanya kerjasama berpasukan perlu diperkuat dan perjuangan didedikasi kepada parti untuk manfaat rakyat. Kepimpinan baharu di peringkat ranting Parti PBB kawasan Dewan Undangan Negeri Petrajaya perlu memahami dasar kerajaan untuk diterjemah secara berkesan kepada masyarakat. Ahli Parlimen Petrajaya, Datuk Sri Fadila Yusof memberitahu pemahaman terhadap polisi dan dasar kerajaan penting agar masyarakat mendapat manfaat daripada pelaksanaan dasar tersebut. Jadi akar umbi mesti memahami dasar kerajaan dan dasar ini mesti diterjemahkan pada rakyat dan rakyat akan memahami apa arah tuju yang dibawa oleh kerajaan, bagaimana mereka dapat manfaat daripada polisi tersebut dan bagaimana mereka nak menyalurkan untuk memberi maklum balas. Datuk Seri Fadilah yang juga Menteri Kerja Raya ditemui pemberita selepas merasmikan Majlis Jasa Mudi Kenang di Kampung Wawasan Jaya, Semariang, Kuching. Terdahulu dalam ucapannya, beliau memberitahu projek naik taraf jalan dan sistem perparitan akan dilakukan di kampung tersebut. Ia berikutan, kawasan tersebut kerap dinaiki air terutama ketika air pasang besar dan hujan lebat. Dalam majlis itu, beliau juga menyampaikan sijil perhargaan kepada bekas-bekas ketua ranting dan pemuda PBB. Datuk Seri Fadilah juga turut mengadakan tinjauan di kawasan kampung itu untuk melihat sendiri sistem perparitan dan laluan jalan yang perlu dinaik taraf. Pegawai serta kaki tangan di Kementerian Pembangunan Perindustrian dan Usahawan Sarawak MIED disaran memahami kemajuan teknologi terkini agar seiring dengan keperluan pemain industri semasa. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, ia termasuk meningkatkan pengetahuan dalam bidang berkaitan agar dapat meyakinkan pelabur dan pemain industri terutama dalam ekonomi digital. Justru beliau berharap keupayaan dalam bidang tersebut dapat dipertingkat bagi menerajui program yang berasaskan ekonomi digital dan revolusi industri 4.0 supaya tidak ketinggalan. Dato' Amar Awang Tengah yang juga Menteri Pembangunan Bandar dan Sumber Asli II dan Menteri Pembangunan Perindustrian dan Keusahawanan berkata demikian
di Program Perubahan Budaya MIED di Santubong, Kuching. Program 3 hari bermula Jumaat lalu itu bertujuan merapatkan silaturahim keluarga kakitangan kementerian selain penyampaian anugerah Perkhidmatan Cemerlang APC 2016 dan cedera hati penghargaan Perkhidmatan 10 tahun kepada 8 kakitangan MIED. Turut hadir Menteri Muda Pembangunan, Keusahawanan dan Perusahaan Kecil Sederhana SME serta E-Dagang Datuk Muhammad Nordin Majais. Hampir 2,000 peserta mengambil bahagian dalam Larian Kesedaran Kanser KPJ Kuching 2017. Majlis pelepasan larian amal itu disempurnakan oleh setiausaha politik kepada Ketua Menteri Tan Kai yang mewakili Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Profesor Dr. Sim Kui Hian. Pengurus Besar Hospital itu Nur Hazimah Mahat berkata program itu merupakan yang julung kali dianjurkan oleh pihaknya. Jelasnya program tersebut antara lain bertujuan untuk mewujudkan kesedaran dalam kalangan masyarakat mengenai pentingnya pengesanan awal, pencegahan dan rawatan kanser. Beliau berkata demikian selepas Majlis Pelepasan Larian Kesedaran Kanser KPJ Kuching 2017 di Kuching. Dalam pada itu, Nur Hazimah turut memberitahu kerja-kerja pembinaan ke atas bangunan baharu hospital tersebut di Jalan Song Kuching kini mencapai 60% siap. Projek fasa pertama yang melibatkan kos sebanyak RM150 juta boleh memuatkan 150 buah katil dan dijangka siap sepenuhnya penghujung tahun depan. Baik saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini dan untuk berita seterusnya kembali kepada Ismail di Angkasa Puri. Silakan.